Majlis menjemput Dewi Hirianti binti Jaafar dari Kolej Vokasional Miri Sarawak untuk membentangkan kajian yang bertajuk Gabungan Teknik Akronim PMAT dan Gerak Tangan dalam Penguasaan Mitosis bagi Pelajar Kolej Vokasional. Saya boleh dipanggil sebagai Cikgu Linda. Hari ini, kami ingin berkongsi satu kajian tindakan yang telah dilaksanakan di Kolej Vokasional kami, iaitu Gabungan Teknik Akronim PMAT dan Gerak Tangan dalam Penguasaan Mitosis bagi Pelajar Kolej Vokasional, boleh dikenali sebagai Basic M. Marilah saya memperkenalkan kawan-kawan saya yang juga terlibat dalam kajian tindakan kami, iaitu pertama Dewi, Cikgu Dewi, yang kedua Cikgu Lizana, yang ketiga Cikgu Joanna dan saya sendiri juga. Saya Cikgu Joanna dan saya akan menerangkan tentang fokus dan objektif kajian tindakan ini. Kajian tindakan ini adalah berdasarkan silibus Sijil Vocational Malaysia Semester 1, iaitu bab yang kelima yang bertajuk Genetik, di bawah subtopik pembahagian sel mitosis. Kajian ini melibatkan 15 orang pelajar dari 3 buah kelas SBM Set 1. Pelajar-pelajar yang terlibat merupakan pelajar yang kerap mengantuk atau kurang aktif atau tidak fokus di dalam kelas. Terdapat dua fokus kajian tindakan ini. Yang pertama adalah untuk menambah baik kaedah pengajaran yang melibatkan aktiviti hands-on dan pendigitalan soalan agar pelajar lebih aktif dan seronok. Dan yang kedua adalah untuk meningkatkan prestasi pelajar semasa menjawab ujian dan sesi PDPC yang lebih interaktif. Seterusnya adalah objektif kajian tindakan. Yang pertama adalah untuk meningkatkan pemahaman pelajar agar mereka mudah untuk mengingat susunan fasa dalam mitosis. Objektif yang kedua adalah menjadikan sesi pembelajaran lebih interaktif dan seronok. Dan objektif yang ketiga adalah untuk membantu pelajar supaya mereka dapat lulus dalam ujian fasa dalam mitosis. Hai, saya Cikgu Lizana. Saya akan menerangkan refleksi selepas PDPC. Silibus di Kolej Vokasional menggunakan kurikulum standard Kolej Vokasional atau kita lebih kenali sebagai KSKP. Di dalam topik kelima tahun 1 semester 1, terdapat satu subtopik yang dinamakan sebagai mitosis di dalam topik genetik. Pelajar yang belajar di Kolej Vokasional sebenarnya lebih menjurus kepada bidang kemahiran. Oleh itu, mereka lebih cenderung kepada pembelajaran secara hands-on berbanding secara teori. Semasa topik ini diperkenalkan kepada pelajar, pelajar mula mengeluh apabila ditunjukkan set induksi seperti video-video yang menarik kepada pelajar, mereka mula menunjukkan minat kerana sifat ingin tahu mereka. Tetapi topik mitosis mencabar kerana ia melibatkan banyak frasa yang baru dan perlu dihafal oleh pelajar. Ini menyebabkan pelajar mula hilang minat, hilang fokus dan mengantuk semasa sesi PDPC. Semasa kajian ini dijalankan, satu ujian pra telah diberikan kepada 3 program yang berbeza tahap pemahaman, iaitu program perikanan, program teknologi otomotif dan program teknologi pemesinan industri. Terdapat 2 teknik PDPC yang dijalankan. Teknik yang pertama adalah menggunakan cara yang lama, iaitu
itu menggunakan penerangan slide pembentangan. Selepas itu, kita telah mengajar menggunakan cara yang kedua, iaitu teknik PIMAT, iaitu kuah fasa. Dalam satu sel induk ini, kromosom memendek dan menebal. Metafasa. Fasa ini, kromosom tersusun di satah khatulistiwa. Anafasa. Kromosom terpisah ke kutub yang bertentangan. Dan telofasa. Dua sel anak pun terbentuk. Hai, saya Cikgu Dewi. Saya akan membentangkan kaedah dan metodologi bagi kajian ini. Bagi metodologi kajian, kajian ini menggunakan ujian pra-pasca dan juga borang kaji selidik. Ujian pra dijalankan selepas sesi PDPC tanpa menggunakan basic M. Manakala ujian pasca pula dijalankan selepas sesi PDPC yang menggunakan basic M. Ujian pra-pasca ini mempunyai 10 soalan berkenaan subtopik mitosis. Kedua-dua ujian pra dan ujian pasca ini mempunyai soalan yang sama. Bagi dapatan kajian yang pertama, ujian pra iaitu ujian yang dijalankan sebelum basic M digunakan dalam sesi PDPC. Daripada 15 orang pelajar yang difokuskan, hanya 10 orang sahaja yang berjaya mendapat markah 5/10 dan ke atas. Maknanya hanya 10 orang sahaja yang lulus dan 5 orang pelajar lagi gagal untuk mencapai 5/10. Manakala di ujian pasca pula menggunakan soalan yang sama selepas basic M digunakan dalam sesi PDPC, didapati 12 daripada 15 orang pelajar bukan sahaja lulus, malahan berjaya mendapat markah 10/10, iaitu markah penuh. Boleh didapati di dalam jadual, pelajar yang berada dalam kategori lemah, iaitu pelajar F, G, H, I dan J, menunjukkan peningkatan yang sangat ketara. Daripada slide, jadual menunjukkan grade science bagi SVM semester 1 untuk 3 tahun terakhir, iaitu tahun 2021, 2022 dan 2023. Bagi tahun 2021, iaitu sebelum basic M diperkenalkan ataupun digunakan dalam sesi PDPC, jadual menunjukkan grade atau keputusan grade yang agak lemah bagi subjek sains. Bagi tahun 2022, guru mula untuk memperkenalkan basic M dalam pengajian dalam sesi PDPC dan jadual menunjukkan ada sedikit peningkatan terutama bagi yang mendapat grade ataupun nilai A dalam subjek sains. Pada tahun 2023 pula, didapati grade dalam subjek sains menunjukkan peningkatan yang ketara, iaitu peningkatan grade A dan juga jumlah pelajar lulus. Borang kaji selidik juga diberikan kepada pelajar di mana pelajar menunjukkan skala, memberikan skala mengikut pendapat mereka berkenaan basic M, di mana 1 mewakili sangat tidak setuju, manakala 5 mewakili skala sangat setuju. Kebanyakan pelajar menjawab soalan kaji selidik dengan skala yang lebih besar daripada 3, kecuali soalan 3 dan soalan 4, yang mana menunjukkan pelajar setuju, sangat setuju dengan pembelajaran menggunakan basic M. Jadi berdasarkan graf borang soal selidik di dalam slide, semua objektif pembelajaran berjaya dicapai. Berikut juga menunjukkan gambar aktiviti semasa basic M sedang dijalankan dalam sesi PDPC di dalam kelas. Sebagai kesimpulan, basic M telah berjaya merangkumkan teknik pembelajaran VAK, iaitu visual, auditory dan kinesthetic.
Kedua, basic M ini sudah membuatkan pelajar lebih yakin, mudah memahami dan mengingat isi pembelajaran menjadi lebih berminat, interaktif dan menyeronokkan. Ketiga, basic M ini sudah membuatkan pelajar lebih meminati subjek sains yang selalu dianggap susah oleh kebanyakan pelajar. Jadi sebagai cadangan penambahbaikan, kami akan mempertingkatkan lagi pendigitalan dalam pembelajaran. Contohnya, gunakan aplikasi Scratch untuk hasilkan permainan yang lebih menarik. Terima kasih. Terima kasih kepada Dewi Hirianti binti Jaafar atas pembentangan sebentar tadi. Para hadirin dijemput untuk mengemukakan soalan melalui chatbox YouTube dalam tempoh 5 minit selepas pembentangan.
saya.